Thank you.
ini di bape Japan dari laut itu dolah kita ini. Atau tidak ya ini. Bicara sama mereka kanui. Ini kau ke memang mereka ni sekolah sekolah nama itu. Kami kena itu ikut barah ni. Ini kerana ni tuan muka deh. Satu film ini. Mami kau rup dolah kita sama mama. Mami yang kira kira kita makan. Pati cuda. Ini masa itu lah. Ini kau mami daru lagi upan diri. Dahyo. Ini open sama tak? Open sama ke family mat? Saya satu tak. Ini jaya. あの日本に来て12年で、あの、まあ一生懸命頑張って、もう家も作ったし、あともうあの可愛い子供も生まれてきたんで、まああのこれからね、あの私の妻と仲間と一緒にね、これからも頑張っていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。乾杯。よかった。